hormat deh. Cuma kerja. Video. Iya. Jangan ragu. Tendangan tanpa keraguan. Siap. Masuk Iran, masuk. Kanan nih. Iya. Gayo. Oh. Aduh. Oh, no. Iya. Mana? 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 Kayo. Cung. Brutal banget. Eh, kamu luar. Tendang bola, Pak. Sudah aduh. Kapan sih ya, bagus. Ayo Mirdan. Mantap. Oh, jangan bau gitu. Boy, ya. Dikasih. Aduh. Halo. Masuk. Si lambat. Fans. Dekat sekali. Woi. Oh. Merda.